Hai guys, kembali lagi dalam Rasa Flick. Hari ni kita orang nak share satu dessert berwarna hijau dan bersaiz comel iaitu Nona Manis. Bukan setakat comel, rasa dia pun manis, berlemak lagi. Memang yummy kalau dapat makan masa sarapan pagi ataupun minum petang. Jomlah mula buat. Mula-mula, masukkan 4 helai daun pandan, tambahkan 1/2 cawan air dan kisar campuran tersebut sehinggalah hancur dan sebati. Dengan menggunakan penapis, korang tapis campuran tersebut. Dengan menggunakan sudu kecil, korang pastikan hampas dan air pandan betul-betul terpisah. Kemudian, korang masukkan 1/2 cawan santan dan 1/2 cawan air pandan ke dalam periuk. Kacau dan panaskan campuran santan untuk seketika waktu. Tambahkan 2 sudu besar tepung jagung dan gaul seketika. Tambahkan pula 1 sudu kecil pewarna hijau dan gaulkan sehingga adunan menjadi betul-betul likat. Tutupkan api dan biarkan seketika. Masukkan 1 biji telur ke dalam pengisar, 1/2 cawan gula, 1 cawan santan dan 1 cawan tepung gandum. Tutup pengisar dan kisar bahan-bahan tadi. Kacau sedikit untuk memastikan bahan-bahan dikisar sebati. Agak-agak dah sebati, masukkan pula adunan yang telah dibiarkan seketika tadi. Tutup pengisar dan kisarkan kedua-dua adunan sehinggalah sebati. Sebati macam ni tau. Sekarang tapis adunan tadi untuk mendapatkan tekstur yang halus. Masukkan adunan yang telah ditapis ke dalam botol picit. Pastikan penuh dan goncang sedikit. Kemudian panaskan 2 cawan santan di dalam periuk untuk seketika waktu. Masukkan 2 sudu besar tepung gandum dan gaulkan sehingga pekat. Perasakan campuran dengan 1 sudu kecil garam dan 1 sudu kecil gula. Gaulkan sehingga adunan menjadi sedikit pekat. Tapiskan adunan untuk mendapatkan tekstur yang halus. Korang kacau sedikit untuk memudahkan proses penapisan campuran. Dan tuangkan ke dalam botol picit yang baru. Sapukan minyak pada bekas acuan lompang untuk elak adunan dari melekat. Picit adunan berwarna hijau ke dalam semua acuan. Jangan picit penuh-penuh sebab kita nak letakkan adunan putih nanti. Picitkan pula sedikit adunan putih di bahagian tengah setiap adunan hijau.
Sediakan periuk kukus dan kukus nona manis selama 20 minit. Guna api sederhana tau. Pastikan korang tutup penutup dengan kain untuk elakkan wap air dari jatuh ke atas nona manis kita. Biarkan kuih sejuk seketika sebelum keluarkannya dari acuan. Korang boleh pakai lidi untuk keluarkan nona manis dari acuan. Hiaskan dengan hirisan pandan dan kuih nona manis siap untuk dinikmati. Tunggu apa lagi? Korang cubalah!